Al-Habsyi, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala pada hari-hari yang bahagia ini, yang mana kita berada pada hari-hari yang dikenali sebagai hari-hari Tasyrik. Dan hari-hari Tasyrik ini merupakan daripada hari-hari yang mana jemaah yakni haji melakukan mabit yakni di Mina. Kita ada wukuf dan kita ada mabit. Pada hari Arafah, jemaah haji melakukan wukuf di Arafah. Selepas itu mereka menuju ke Muzdalifah dan bermalam di Muzdalifah. Apabila masuk kepada keesokan yang harinya, maka mereka berada di Mina. Dan daripada kewajipan haji adalah bermalam yang di Mina, sama ada bermalam 2 malam ataupun 3 malam. Kalau siapa yang bermalam yang 2 malam, ada syaratnya. Dia mesti keluar daripada Mina sebelum terbenamnya matahari. Kalau sekiranya dia berada di Mina apabila terbenamnya matahari, maka diwajibkan dia menyempurnakan 3 hari tasyrik di Mina. Jamaah ini pada zaman sekarang ini kebanyakannya melakukan mabit yakni selama 2 hari. Melakukan mabit yang selama 2 hari. Jadi pada hari-hari ini Allah Subhanahu Wa Taala menyebut dalam Al-Quranul Karim, wadhkurullaha fi ayyamil ma'lumat. Hendaklah kamu ingat kepada Allah pada hari-hari yang diketahui. Ini hari-hari yang masyhur, hari-hari tasyrik. Maka kita digalakkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk mengingatinya pada hari-hari ini. Mengingati Allah sama ada dengan kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala ataupun kita melakukan ingatan kepada Allah dalam bentuk salat ataupun baca Al-Quran dan sebagainya. Jadi kita harapkan insya-Allah pengajian kita ini selepas solat Zuhur menjadi daripada salah satu asbab ini zikrullah, mengingati kepada Allah. Sebab mempelajari agama juga adalah daripada zikrullah, mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberkati kita bersama dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita akan baca sedikit daripada kitab Risalah Al-Jami'ah. Dan pada pengajian kita yang lepas, kita sedang membicarakan tentang qada dan qadar. Al-qada dan al-qadar. Jadi mungkin saya buat sedikit rumusannya, sebab ini adalah bab yang penting. Ramai jemaah menanyakan apa yang qada dan qadar dan sebagainya. Kita ada 2 perkataan, al-qada wal qadar. Ada 2 perkataan, al-qada wal qadar. Jadi dalam bahasa Arab dia bukan satu perkataan ya. Kita biasa dalam bahasa Melayu kita mengatakan ini qada dan qadar. Yakni ia difahami sebagai satu perkataan kalau dalam segi bahasa kita. Tapi kalau kita balik kepada asal bahasa Arab, dia ada 2 perkataan dan 2 makna. 2 perkataan, 2 makna yang berbeza. Pertama sekali kita ada perkataan al-qada. Al-qada yang dimaksudkan adalah ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Al-qada maksudnya ilmu Allah dan kehendaknya. Ilmu Allah dan kehendaknya. Jadi bila kita mengatakan tiap-tiap perkara berlaku dengan qada Allah, tiap-tiap perkara berlaku dengan qada Allah, betul ke tidak? Betul, betul. Tiap-tiap perkara yang ini berlaku dengan qada Allah. Apa maksud qada Allah? Maksudnya kita mengatakan tiap-tiap perkara berlaku, Allah mengetahuinya. Yani tiap-tiap perkara itu berlaku, Allah mengetahuinya dan Allah berkehendak sedemikian. Nampak tak? Yani kita mengatakan segala-galanya berlaku dengan kehendak Allah. Mustahil satu perkara berlaku Allah tak tahu. Ini mustahil. Mustahil satu perkara yang berlaku Allah tak nak dia berlaku tapi ia berlaku. Ini juga adalah perkara yang mustahil. Akidah yang Islam, kita mengatakan tiap-tiap perkara yang berlaku, sama ada baik ataupun yang sebaliknya, pertama sekali Allah mengetahuinya sebelum ia berlaku. Allah sudah mengetahui. Sebelum kita datang ke Masjid Khalid, Allah sudah mengetahui yang kita akan melakukan solat Zuhur di Masjid Khalid. Dan Allah berkehendak sedemikian, yakni salatnya kita di Masjid Khalid adalah daripada kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Ini kita mengatakan qada'nya Allah. Selepas itu kita ada perkataan yang kedua, iaitu al-qadar. Ini beza sedikit. Al-qada kita mengatakan dia adalah ilmu dan kehendak Allah, manakala al-qadar dia adalah berlakunya sesuatu bersesuaian dengan ilmu Allah dan kehendak Allah. Ini yang dimaksudkan dengan qadar. Yang ini berlakunya sesuatu. Sekarang yang ini kita
sedang yang ini berada yang ini di Masjid Khalid, maka ini adalah daripada qadarnya Allah. Qadarnya Allah, apa maksudnya? Maksudnya perbuatan kita berada yang ini di Masjid Khalid, dia adalah bersesuaian yang ini dengan ilmu Allah Subhanahu Wa Taala dan kehendak Allah, dan ini adalah daripada ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah yang ini menciptakan kepada kita yang ini kekuatan, yang mana dengannya dapat yang ini kita datang yang ini ke Masjid Khalid. Maka kita datang yang ini ke Masjid Khalid yang dengan qada dan qadar. Maka ini yang disebutkan oleh penulis di sini. Dia mengatakan wala yahdusu hadisun illa biqada'ihi wa qadarihi wa iradatihi. Dan dia mengatakan tidaklah berlaku sesuatu perkara melainkan ia berlaku dengan qada'nya Allah dan qadarnya Allah dan kehendaknya Allah. Lihat ini bagaimana dia pecahkan perkara ini. Yang ini dia menerangkan kepada kita tiap-tiap perkara ini ada istilahnya sendiri. Sebab yang ini bila kita mengatakan ilmu Allah berbeza dengan kehendaknya. Ilmu Allah Subhanahu Wa Taala yang ini merangkumi segala-galanya. Allah mengetahui segala-galanya. Manakala kehendak Allah Subhanahu Wa Taala mengkhususkan ciptaan. Allah mengkhususkan. Sama ada yang ini kita melakukan yang ini satu perbuatan ataupun selainnya. Ini adalah daripada kehendak yang ini Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah yang menciptakan segala-galanya. Ini adalah daripada yang ini kuasanya. Maka segala-galanya berlaku dengan ilmunya, segala-galanya berlaku dengan kehendaknya, dan segala-galanya berlaku dengan ciptaannya. Maka tidak ada perkara yang boleh berlaku melainkan yang ini Allah yang menciptakan, Allah yang mengetahui, Allah yang berkehendak sedemikian. Jadi alhamdulillah kita orang Islam, kita berbahagia. Sebab apa sahaja yang berlaku kepada diri kita, kita mengetahui ini adalah daripada qada dan qadar. Dan Islam ini mengajarkan kepada kita apa sahaja yang berlaku, Allah Subhanahu Wa Taala menguji kita. Sama ada yang kita bersabar ataupun kita tidak bersabar. Apabila Allah memberikan kepada kita nikmat, sama ada kita bersyukur ataupun kita tidak bersyukur. Ini adalah daripada ujian yang Allah Subhanahu Wa Taala. Selepas itu penulis mengatakan wa annahu ta'ala hayyun 'alimun muridun qadirun mutakallimun sami'un basir. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfis sudur. Wa ya'lamu sirra wa akhfa. Khaliqu kulli syai'in wa huwal wahidul qahhar. Sekarang yang ini penulis yang ini dia kembali yang ini kepada sifat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi seperti mana saya mengatakan dahulu, sifat Allah terbagi kepada 4 bahagian. Sifat Allah Subhanahu Wa Taala terbagi kepada 4 bahagian. Jadi kita ulang kali sekali lagi. Yang pertama dikenali sebagai sifat nafsiyah. Sifat nafsiyah. Dan sifat nafsiyah ini adalah sifat al-wujud. Yang kedua kita ada sifat yang dikenali sebagai sifat salbiyah. Dan sifat ini salbiyah kita ada 5 sifat. Al-qidam, al-baqa, mukhalafatu lil hawadith, qiyamuhu bi nafsihi wahdaniyah. Ini dikenali sebagai sifat salbiyah yang 5. Dan sebab ia dikenali sebagai salbiyah sebab kita memulakan definisinya dengan kita menolak, dengan kita menafikan. Bila kita mengatakan sifat al-qidam, kita mengatakan Allah tidak ada permulaan yang dibaginya. Jadi kita menafikan adanya permulaan. Bila kita mengatakan Allah yang bersifat baqa, maksudnya dia tidak ada akhir baginya. Kita menafikan akhir bagi Allah. Jadi ini dimaksudkan dengan sifat salbiyah. Selepas itu kita ada sifat ma'ani. Sifat ma'ani ini sifat yang paling penting sekali untuk kita faham. Sifat ma'ani yang 7. Pertama sekali kita ada sifat al-haya. Yani al-haya, yani maksudnya kehidupan. Yani Allah Subhanahu Wa Taala bersifat dengan sifat al-haya, maha hidup. Lepas itu kita ada sifat al-qudrah, kuasa. Kita ada sifat iradah, kehendak. Kita ada sifat al-ilm, ilmu. Sifat al-kalam,
Lepas itu kita ada sifat as-sama' wal basar. Semua sekali kita ada 7 sifat yang dikenali sebagai sifat al-ma'ani. Maka tiap-tiap orang Islam wajib mengetahui sifat-sifat ini. Jadi bahagian yang pertama adalah sifat nafsiyah, yang kedua adalah sifat salbiyah, yang ketiga adalah sifat ma'ani, yang keempat adalah sifat ma'nawiyah. Sifat ma'nawiyah juga kita ada 7. Kaunuhu hayyan, kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan, kaunuhu aliman, kaunuhu mutakalliman, kaunuhu sami'an, kaunuhu basira. Dari semua sekali kita ada 20 sifat. Ini yang kita mempelajari dalam ilmu akidah ataupun ilmu tauhid ataupun ilmu kalam ataupun ilmu usuluddin. Dan inilah akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah daripada dulu yang hingga ke sekarang. Wajib ini bagi tiap-tiap orang Islam ini mempelajarinya dan mengajarinya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik. Jadi insya-Allah saya akan mulakan dengan membicarakan tentang sifat ma'ani, sebab saya rasa sifat salbiyah dah bicarakan sebelum ini. Kita dah bicarakan sifat al-wujud dengan sifat salbiyah yang 5. Saya rasa dah habis dah. Jadi kita akan membicarakan tentang sifat al-ma'ani. Cuma hari ini kita tak ada masa untuk nak membicarakan kesemuanya. Cuma hari ini mungkin saya akan lakukan. Lagi beberapa minit lagi kita ada. Saya akan terangkan apakah yang dimaksudkan dengan sifat ma'ani. Apakah yang dimaksudkan dengan sifat yakni ma'ani. Sebelum kita membicarakan tentang sifat ma'ani, kita nak kena faham apa yang dimaksudkan dengan sifat. Apa yang dimaksudkan dengan sifat. Yakni bila kita mengatakan sifat dalam bahasa Arab, sifat dia adalah sesuatu perkara yang ada pada sesuatu zat. Sesuatu ini perkara yang ada pada sesuatu zat. Jadi maksudnya dia tidak berdiri dengan sendirinya. Jadi sekarang saya memberikan misal. Ini kita memberikan misal yakni manusia. Manusia ini misalan kita mengatakan manusia ini mempunyai sifat ilmu. Betul ke tidak? Manusia yang mempunyai ilmu. Adakah dibolehkan kita mengeluarkan ilmu daripada manusia? Yang mana ilmu itu dapat yakni dilihat dan dapat yakni berdiri dengan sendirinya? Jawapannya tidak. Kita mengatakan ilmu ini dia adalah sifat pada manusia. Apa maksud sifat pada manusia? Maksudnya dia ada pada zat yakni manusia. Jadi dia bukan sesuatu yakni yang berdiri dengan sendirinya. Dia ada pada sesuatu zat yang lain. Ini yang kita maksudkan dengan sifat. Beza di antara sifat dengan zat. Zat adalah sesuatu yang berdiri dengan sendirinya. Badan kita ini adalah zat. Betul ke tidak? Maka kita tidak boleh meletakkan satu badan ke atas badan. Tetapi sifat yang ini dia ada pada zat. Ini bezanya di antara zat yang ini dengan sifat. Maka apabila kita membicarakan tentang sifat al-ma'ani bagi Allah Subhanahu wa taala, kita mengatakan sifat al-ma'ani dia adalah sifat yang wujud yang ada pada Allah Subhanahu wa taala. Dan sebelum ini kita telah memahami bahawasanya Allah tidak sama dengan selainnya. Kita tidak boleh menyamakan Allah dengan manusia. Kita tidak boleh menyamakan Allah dengan hawadis. Ini yang seperti mana kita mempelajari dalam sifat salbiyah. Mukhalafatuhu lil hawadis. Allah yang ini tidak sama yang ini dengan al-hawadis. Jadi kita mengatakan sifat al-ma'ani dia adalah sifat yang ada pada zat. Ini yang dimaksudkan dengan sifat al-ma'ani. Berbeza dengan sifat salbiyah. Sifat salbiyah dia adalah sifat yang dinafikan. Sifat yang dinafikan. Sebab bila kita mengatakan Allah bersifat qidam, maksudnya kita menafikan permulaan bagi Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita mengatakan Allah tidak ada permulaan. Jadi ini beza di antara sifat salbiyah dengan sifat al-ma'ani. Dan sifat ma'ani dia ada 7. InsyaAllah saya rasa saya tangguhkan pada minggu yang akan datang. Kalau tak jadi banyak sangat, insyaAllah minggu yang akan datang kita akan memulakan dengan 7 yakni sifat ma'ani. Kita akan mula dengan sifat al-qudrah. Jadi kita akan mempelajari definisi bagi tiap-tiap ini sifat.
bagi tiap-tiap sifat al-ma'ani. Dan biasa mempelajari perkara ini agak susah sedikit, nak kena ada sabar sikit. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita taufik ini insya-Allah. Sebelum ini saya berhenti, saya tak tahu kalau ada jemaah ada soalan, bolehlah tanya. Kita boleh menjadikan sesi ini sesi interaksi. Itu adalah lebih baik saya rasa. Lebih-lebih lagi dalam ilmu tauhid ini kita tidak mau salah faham. Jadi kalau ada kemusykilan bolehlah tanya. Tapi kalau tidak ada, insya-Allah ini kita menutupnya dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah.